Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nashkuruhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu syahadatan tunji qailaha min ahwali yaumil qiyamah. Wa asyhadu anna sayyidana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, alhamdulillah, tuan-tuan, puan-puan yang saya hormati, di jawatan kuasa penduduk EJG Surau, Komisi Surau, Al-Ustadz wal Asatidah, Bapak-bapak, ibu-ibu, dan adik-adik sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, alhamdulillah, pada malam hari ini kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala diberi kesempatan dengan diberikan kesehatan zahir dan batin untuk sama-sama kita duduk dalam majelis ilmu, sekaligus kita nak menyambung bainas sholatil maghribi wal isya, menyambung duduk, tidak balik ke rumah di tempat sholat antara maghrib dan isya. Ini adalah satu ibadah yang fadilahnya banyak disebutkan di dalam hadis-hadis. Tentang apa yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita sekarang ini masih berada di dalam bulan Rajab. Di bulan Rajab ini, yang mana bulan ini adalah salah satu di antara bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita untuk kita banyak-banyak berdoa, yaitu Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah kami di dalam bulan Rajab dan Sya'ban, dan panjangkanlah umur kami sehingga kami sampai pada bulan Ramadan. Di antara perkara penting yang perlu kita lakukan di dalam 2 bulan mulia sebelum bulan Ramadan ini adalah kita membuat persediaan untuk kita masuk di bulan Ramadan. Banyak perkara yang kita boleh lakukan untuk nanti kita meningkatkan kualiti dan kuantiti kita dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di bulan Ramadan. Yaitu antara perkara itu akan saya ajak tuan-tuan perempuan pada malam hari ini. Kita sama-sama, saya diberikan tajuk hadis ya. Jadi kita sama-sama nak coba, kita sama-sama membaca kitab berbahasa Arab, yaitu Hujjatul Ahli Sunnah wal Jamaah, yang dikarang oleh Asy-Syaikh Al-Allamah Kiai Haji Ma'sum Ali Ma'sum Al-Jubjawi. Beliau di dalam salah satu tajuk di dalam kitab ini menulis tentang tarawih. Nah, kita di bulan Ramadan pasti kita amat rindu dan kita akan bersemangat melaksanakan sholat sunnah tarawih. Nah, pada malam hari ini kita sama-samalah kita membuka minda dan cakrawala ilmu yang ada di pikiran kita untuk kita mengupas hadis-hadis
ataupun atharus sahabah yang berkenaan tentang sholat tarawih. Kata Kiai Syekh Al-Allamah Ali Maksum, beliau mengatakan, at-tarawihu in kana huna khilafun fahuwa idhan mimma yanbaghi 'adamu tabadulil inkari bi sya'ni. Tarawih ini antara satu amalan ibadah yang ia juga masuk dalam bagian khilaf dalam jumlah rakaatnya. Kalau waktunya, masanya tidak ada khilaf. Atau ada orang sembahyang tarawih sebelum isya atau selepas maghrib tarawih. Nah, itu tidak ada khilaf, masalah masa tidak ada khilaf. Waktunya ba'da isya. Yang menjadi permasalahan adalah ada di antara kita sama-sama Ahlus Sunnah wal Jamaah melaksanakannya dalam bilangan 8 rakaat. Ada pula yang 20 rakaat. 8 rakaat, 28 rakaat, ada pula yang 20 rakaat. Masing-masing 2 kali salam. 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Kalau yang 4 rakaat salam itu bukan sholat tarawih. Itu bukan sholat tarawih. Itu silap. Sholatul laili masna masna. Di dalam kitab Bulughul Maram dinyatakan bahwa sholat malam itu 2 rakaat. Sholat sunnah malam itu 2 rakaat. Jadi kalau sholat tarawih tidak boleh dijadikan seperti mana sholat zuhur atau asar atau isya. Nah, itu tidak ada khilaf. Masalahnya 8 atau 20. Nah, mari kita tengok hadis-hadis yang berkenaan tentang sholat tarawih. Karena kata Syekh Ali Maksum, karena sholat tarawih ini antara ibadah yang khilaf dalam hal jumlah bilangan rakaatnya, oleh itu tidak perlu berlaku saling tabadul, bermusuhan, berdebat yang sampai menimbulkan permusuhan lah. Nah, itu tidak perlu seperti itu. Yang nak lakukan 8 silakan, yang 20 silakan. Tapi saya yakin yang melaksanakan 20 itu yang melaksanakan 8 itu sesungguhnya teringin nak melaksanakan 20. Teringin melaksanakan 20 rakaat. Wahiyya indana nahnu Syafi'iyah bal wa fi madhhabi ahli sunnah wal jamaah 20 rakaatan. Salat sunnah tarawih pada dalam madhab Syafi'i, bahkan dalam madhab ahli sunnah wal jamaah yang lain, yaitu madhab Hanafi, Hambali, Maliki, jumlah bilangannya adalah 20 rakaat. Wahiyya sunnatu ainin muakkadatun. Ianya adalah ibadah yang hukumnya sunnah ain. Sunnah ain. Sunnah ain ini maksud ibadah itu sunnah, tapi ia bersifat individu. Ya, setiap orang amat-amat dialu-alukan, amat-amat dianjurkan untuk melaksanakan sholat sunnah tarawih. Sunnah muakkad bagi lelaki maupun perempuan indal hanafiyyati wasyafi'iyyati wal hanabilati wal malikiyah. Jadi hukumnya sunnah ain muakkad bagi lelaki dan perempuan. Hukum sunnah muakkad ini dinyatakan di dalam madhab Hanafi, madhab Syafi'i, madhab Hambali dan madhab Maliki. Kalau madhabil arba'ah dinyatakan sepakat, ya, sama hukumnya. Sholat sunnah tarawih itu hukumnya sunnah ain muakkad, dan ia bagi lelaki dan perempuan. Wa tusannu fiha al-jama'atu 'ainan 'inda Syafi'iyyah wal Hanabilah. Menurut madhab Syafi'i dan Hambali,
sholat sunnah tarawih itu disunnahkan pelaksanaannya dengan berjamaah. Dengan berjamaah, maknanya pergi surau lah, pergi ke surau atau pergi ke masjid. Boleh juga dilaksanakan di rumah, tapi asalkan berjamaah. Al-Malikiyatu qalu al-jama'atu fiha mandubah. Kalau mazhab Maliki menyatakan bahwa berjamaah dalam sholat tarawih itu hukumnya mandubah, sunnah. Mandubah itu sunnah juga. Kalau mazhab Syafi'i tadi itu sunnah ain. Wal Hanafiyatu qalu al jama'atu fiha sunnatu kifayatin li ahli al hayy. Falau qama ba'duhum saqata qalahu 'anil baqi. Adapun mazhab Hanafi, mereka menyatakan bahwa berjamaah dalam melaksanakan sholat sunnah tarawih itu hukumnya sunnah kifayah. Nah, sunnah kifayah atau fardu kifayah, ada sunnah kifayah. Maknanya sunnah kifayah ini apabila sudah dilaksanakan oleh satu kaum atau satu masyarakat, maknanya yang lainnya sudah gugur sunnah kifayahnya. Bagi satu penduduk, sehingga apabila ada sekumpulan dari penduduk itu melaksanakan sholat sunnah tarawih berjamaah, maka gugurlah tuntutan untuk melaksanakan sholat sunnah secara berjamaah bagi yang lainnya. Ini sunnah kifayah. Waqad asbata sunniyataha al-a'immatu bi fi'li Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqad rawa Syaikhani annahu sallallahu alaihi wasallam kharaja min jawfil laili layaliya min Ramadana wa hiya thalathun mutafarriqatun lailatus salisi wal khamisi was sabi'i wal ishrin wa shalla fil masjidi wa shalla an-nasu bi sholatiha fiha wa kana yusalli bihim 8 raka'atin. Dan kesunahan untuk melaksanakan sholat tarawih secara berjamaah ini telah dinyatakan oleh para imam-imam mujtahid madzahibil arba'ah berlandaskan fi'lun Nabi, berlandaskan apa yang dulu pernah dilakukan oleh baginda Rasulullah SAW. Seperti mana diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, bahwa sesungguhnya baginda Sallallahu Alaihi Wasallam pada bulan Ramadan baginda keluar pada tengah malam, yaitu malam 23, 25 dan malam 27. Pada malam itu, yaitu malam ke-23, 25, 27, ini malam ganjil ini, baginda keluar untuk sholat berjamaah, untuk sholat di masjid. Dan para sahabat mengikutinya berjamaah, menjadi makmum beliau. Wa kana yusalli fihim 8 raka'atin. Dan baginda melaksanakan sholat berjamaah itu sebanyak 8 rakaat. Sebanyak 8 rakaat. Ai bi arba'in taslimatin kama sayati. Yaitu dengan 4 kali salam, ya, 8 rakaat dengan 4 kali salam. 2 1 2 3 4. 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Ini baginda keluar pada malam 23, 25 dan 27. Seterusnya, ini masih sambungan hadisnya diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Wa yukallimuna baqiyaha wa yukammiluna baqiyaha fi buyutihim. Ay hatta tatimma 20 raka'atan lima yati. Seterusnya, selepas 8 rakaat itu, baginda balik ke rumahnya. Dan para sahabat menyempurnakan
bilangan sholat tarawih itu di rumah-rumah mereka sehingga sempurnalah 20 rakaat. Nih, jadi berjamaah Rasulullah berjamaah dengan para sahabat 8. Setelah itu Rasulullah balik ke rumah dan para sahabat balik juga. Balik di rumah para sahabat menambahkan, menyempurnakan sholat tarawih itu sehingga sampai pada bilangan 20 rakaat. Fakana yusma'u lahum azizun kama ka'azizin nahli. Sehinggalah terdengar dari rumah para sahabat itu seperti suara dengungan lebah. Seperti suara dengungan lebah. Jadi selepas dari masjid semua balik ke rumah, tapi tidak minum kopi, tidak minum teh tarik, tidak sambung makan, tapi langsung meneruskan sholat tarawih sehingga terdengar kalau orang lalu di sekitar rumah itu, di sekitar rumah sahabat itu terdengar seperti suara lebah baca Al-Quran, baca sholatnya dikeraskan, seperti terdengar suara lebah. Ini sebagai bukti bahwa para sahabat menyempurnakan bilangan sholat tarawih itu 20. Wa min hadza yatabayyanu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sanna lahum at-tarawih wal jama'ata fiha walakinnahu lam yusalli bihim 20 rak'atan kama jara alaihi al-'amalu min ahdi as-sahabati wa man ba'dahum ila al-an. Dari inilah menjadi nyata bahwa sesungguhnya baginda sallallahu alaihi wasallam telah mensunnahkan bagi para sahabat itu untuk melaksanakan sholat tarawih secara berjamaah. Namun baginda tidak sholat tarawih berjamaah dengan para sahabat sehingga bilangan 20 rakaat. Seperti mana sholat tarawih jamaah 20 rakaat itu seterusnya akan diamalkan pada zaman sahabat dan pada zaman-zaman selepas zaman sahabat sehingga zaman sekarang. Walam yakhruj sallallahu alaihi wasallam ilaihim khasyata an tufradu alaihim kama surriha bihi fi ba'd riwayat. Dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak keluar untuk melaksanakan sholat tarawih dengan para sahabat sehingga bilangan 20 rakaat itu sebab karena baginda beliau risau atau khawatir apabila sholat tarawih itu menjadi difardukan, menjadi diwajibkan untuk kaum muslimin, seperti mana akan dijelaskan di dalam riwayat-riwayat yang akan disebutkan nanti. Jadi itulah kisah pada zaman dahulu itu. Pada zaman dahulu para sahabat berjamaah dengan Rasulullah sholat tarawih. Itu pun Rasulullah keluar pada malam 23, 25 dan 27. Dan baginda melaksanakan sholat sunnah tarawih itu berjamaah dengan para sahabat hanya 8 rakaat. Seterusnya beliau balik ke rumahnya. Tentu beliau menyempurnakan sholat tarawih menjadi 20 rakaat. Sebab apa? Sebab para sahabat menyempurnakan sholat tarawih itu menjadi 20 rakaat seperti mana dibuktikan dengan riwayat hadis ini yang terdengar sehingga seperti suara lebah mendengung karena bacaan para sahabat yang hampir serentak di setiap rumah-rumah mereka untuk menyelesaikan sholat sunnah tarawih. Tentu para sahabat tidak akan melaksanakan satu ibadah yang ibadah itu jelas-jelas zahir tanpa kebenaran daripada baginda Rasulullah SAW. Maknanya para sahabat radhiyallahu anhum menyempurnakan sholat tarawih sehingga bilangan 20 rakaat itu pun atas tunjuk ajar daripada baginda Rasulullah SAW. Hadis ini diriwayatkan
oleh Asy-Syaikhan, yaitu Imam Bukhari dan Muslim. Wa warada an Aisyah radhiyallahu anha annahu sallallahu alaihi wasallam kharaja min jawfil laili fi ramadhana wa shalla fil masjid fa shalla an-nasu bi salatihi fa asbahu yatahaddatsuna bidzalika wa kathura an-nasu fil lailati ats-tsaniyati fa shalla wa sallu wa sallu bi salatihi falamma kanat al-lailatu ats-tsalitsatu kathura an-nasu hatta dhaqa al-masjidu ala ahlihi falam yakhruj ilaihim hatta kharaja li sholatil fajri. Ini hadisnya agak panjang, saya terjemahkan dulu. Dan ada satu hadis lagi yang datang daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Katanya, sesungguhnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar dari rumah beliau di tengah malam pada bulan Ramadan. Kemudian beliau sholat di masjid. Maka para sahabat mengikuti beliau dan sholat di belakangnya. Maka para manusia, yaitu para sahabat, sholat bersama beliau. Ini malam pertama. Malam pertama ini maksudnya adalah malam 23 itu. Esoknya para sahabat saling berbincang, saling menghabarkan. Fa asbahu yatahaddatsuna bidzalik. Esoknya para sahabat saling membicarakan perkara ini. Oh, malam tadi sholat Rasulullah, malam tadi Rasulullah ke masjid. Coba besok datang lagi. Macam itu. Wa kasurun nasu fil lailati tsaniyah. Malam kedua, yaitu malam 25, sahabat kemudian bertambah jumlahnya. Lagi ramai yang datang ke masjid untuk fasalla wa sallau bi sholati. Untuk sholat bersama Rasulullah. Maka ketika malam yang ketiga, malam ketiga ini kalau berdasarkan hadis yang pertama tadi itu adalah malam yang ke-27. Maka manusia, yaitu kaum muslimin, yaitu para sahabat, menjadi ramai sangat. Hatta dhaqa masjid, sehingga masjid itu sesak. Masjid itu sesak. Falam yakhruj ilaihim hatta kharaja li sholatil fajr. Maka pada malam berikutnya Rasulullah tidak keluar. Tidak keluar. Sehinggalah Rasulullah SAW keluar untuk sholat subuh. Falamma sholal fajr aqbala alaihim wa qala lahum innahu lam yukhaf ala sya'nikum al-lailata walakin khasyitu an tufradu alaikum sholatul laili fata'jizu anha thumma tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal amru ala dhalika fi khilafati Abi Bakr wa sadri khilafati Umar radhiyallahu anhu. Kemudian esok paginya selepas sholat subuh Rasulullah bersabda kepada para sahabat. Baginda bersabda, aku tidak risau dengan keadaan kalian pada malam itu, yaitu tidak risau dalam segi kekuatan fisik, ya, kekuatan fisikal para sahabat, semangat para sahabat. Baginda tidak risau, tetapi kata baginda, aku risau, aku khawatir apabila sholat sunnah ini difardukan ke atas kalian, maka seterusnya kalian tidak akan mampu melaksanakannya. Kemudian perkara ini berlaku terus sehingga wafatnya Rasulullah SAW. Dan perkara ini berterusan sehingga pada masa Khalifah Abu Bakar As-Siddiq, sehingga pada masa pertengahan khilafah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Summa jama'a Umaru ar-rijala ala Ubay bin Ka'b wan nisaa ala Sulaiman bin Abi Hathamah
Walidzalika qala Utsman fi khilafatihi nawwarallahu qabla Umar kama nawwara masajidana. Maka pada masa khilafah Umar bin Khattab, maka Umar bin Khattab mengumpulkan para lelaki untuk berjamaah dengan Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu. Yang perempuan dikumpulkan untuk berjamaah bersama dengan sahabat Sulaiman bin Abi Hathamah. Sulaiman bin Abi Hathamah. Nah, ini pada zaman Khalifah Umar bin Khattab. Nah, ini kemudian dikumpulkan bersama-sama. Yang perempuan kepada sahabat Sulaiman bin Abi Hathamah, ditunjuk sahabat Sulaiman bin Abi Hathamah untuk jadi imam untuk muslimat. Yang lelaki ditunjuk sahabat Ubay bin Ka'ab untuk menjadi imam bagi jamaah lelaki. Nah, kemudian perkara ini berterusan sehingga pada khalifah-khalifah selepasnya. Oleh itulah sahabat Utsman bin Affan pada masa khalifah beliau pernah menyatakan, beliau pernah berdoa, moga-moga Allah Subhanahu wa taala menyinari kubur Umar seperti mana beliau menyinari masjid-masjid kami dengan berjamaah tadi. Wa muqtadu hadzal hadits annahu sallallahu alaihi wasallam kharaja lailatan yawm. Kalau di dalam hadis ini yang zahir dinyatakan bahwa Rasulullah keluar 2 malam saja. Ini ada 2 malam, ada 3 malam. Wal masyhur annahu kharaja lahum 3 layalin wa hiya lailatu 23 wa 25 wa 27 wa lam yakhruj lahum lailatu 29. Wal masyhur, pendapat yang masyhur, sesungguhnya Rasulullah SAW keluar untuk sholat malam tadi itu, yaitu sholat tarawih bersama para sahabat, yaitu 3 malam saja, yaitu malam ke-23, ke-25 dan malam ke-27 dan balik wasab'in, ya, ke-27. Dan baginda tidak keluar pada malam 26. Nah, ini temuan ini hadis yang menguatkan hadis yang pertama tadi. Wa inna ma lam yakhruj sallallahu alaihi wasallam 'ala al-wila'i rifqan bihim wa kana yusalli bihim 8 raka'atin lakin kana yukammiluha 20 fi baitihi wa kanat as-sahabatu tukammiluha kadzalik fi buyutihim bidalili annahu kana yusma'u lahum azizun ka'azizin nahli wa inna ma lam yukammil bihimul 20 fil masjidi syafaqatan 'alaihi. Jadi baginda Rasulullah SAW tidak keluar pada malam-malam sebelumnya ataupun malam-malam setelahnya karena baginda berbelas kasihan kepada para sahabat dan umatnya supaya sholat tarawih itu tidak sampai difardukan ke atas kaum muslimin. Dan para sahabat kemudian menyempurnakan sholat tarawih itu sehingga 20 rakaat di rumah mereka selepas berjamaah dengan Rasulullah, dengan dalil atau dengan hujjah terdengar suara seperti dengungan dengungan lebah, seperti dengungan lebah daripada suara bacaan sholat para sahabat. Oleh itulah kemudian wa min hadza aydan yatabayyanu anna 'adadaha laysa qasiran 'ala 8 rak'at allati shallaha bihim bidalilin annahum kanu yukammiluna fi buyutihim wa qad bayyana fi'l Umar radhiyallahu anhu anna 'adadaha 20 haitsu annahu jama'a an-nasa akhiran 'ala hadzal 'adadi fil masjid wa wafaqahu as-sahabatu 'ala dhalika wa lam yujad mukhalifun mimman ba'dahum min al-khulafa'ir rasyidin. Dari penjelasan ini, dari hadis ini menjadi jelas bahwa sesungguhnya bilangan sholat tarawih itu tidak terhad kepada
8 rakaat saja. Tetapi ianya adalah 20 rakaat dengan dalil para sahabat menyempurnakannya di rumah mereka. Seterusnya, hujjah yang kedua adalah dijelaskan dengan apa yang pernah dilakukan oleh sahabat Umar, polisi daripada sahabat Umar bin Khattab semasa beliau menjadi khalifah. Pada masa sahabat Umar bin Khattab menjadi khalifah, beliau telah mengumpulkan, telah memerintahkan agar sholat tarawih itu dilaksanakan secara berjamaah bersama-sama sehingga 20 rakaat. Yang lelaki yang diimami oleh sahabat Ubay bin Ka'ab, yang muslimat diimamkan oleh sahabat Sulaiman bin Abi Hasamah, 20 rakaat. Dan sholat tarawih seperti mana berlaku pada zaman Umar bin Khattab ini terus dilaksanakan sehingga pada zaman Khulafaur Rasyidin selepasnya, yaitu zaman Khulafaur Rasyidin Utsman bin Affan dan sahabat Ali bin Abi Thalib. Dan tidak ada para sahabat di antara sahabat yang menyelisihi apa yang dilakukan oleh sahabat Umar bin Khattab. Bahkan polisi daripada sahabat Umar bin Khattab ini atau ijtihad sahabat Umar bin Khattab ini disokong penuh oleh para sahabat-sahabat yang lain. Wastamarru yusallunaha jama'atan 20 rakaatan. Kemudian para sahabat meneruskan salat tarawih berjamaah itu dengan bilangan 20 rakaat. Terus dilaksanakan. Waqad qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin, 'addu 'alaiha bin nawajid." Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Alaikum bi sunnati." Wajiblah kalian berpegang teguh kepada sunnahku dan sunnah khulafaur rasyidin al-mahdiyyin yang diberi petunjuk, yang telah diberi petunjuk semuanya, dengan pegangan yang erat kukuh seperti kalian mencantumkan geraham, seperti menggigit geraham. Maksudnya berpegangan itu kuat sangat. Ini perintah Rasulullah SAW. Kita diperintahkan oleh Rasulullah untuk berpegang teguh kepada sunnah baginda dan tunjuk ajar para sahabat-sahabat baginda Rasulullah SAW. Antara sunnatul khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin adalah apa yang dilakukan oleh sahabat Umar bin Khattab itu, yaitu salat tarawih berjamaah. Ada banyak perkara, termasuklah sahabat Utsman bin Affan menuliskan semula Al-Quran, membukukan Al-Quran, ditulis semula dari juzuk 1 sehingga juzuk 30. Kemudian pada masa itu tidak ada syakal, tidak ada baris. Kemudian dilanjutkan oleh generasi selepasnya, yaitu dengan memberikan baris, memberikan titik. Ini antara hadis-hadis yang berkenaan tentang sholat tarawih. Antara juga hadis yang disabdakan oleh baginda Rasulullah SAW. Beliau baginda bersabda, "Iqtadu billadaini min ba'di Abi Bakrin wa Umar." Iqtadu billadaini, patuhlah kalian, billadaini, dengan dua orang sahabat, min ba'di, selepasku, yaitu Abu Bakar dan Umar. Ini secara spesifik baginda menyebutkan nama sahabat Abu Bakar dan Umar. Namun di hadis yang lain baginda menyebutkan tadi itu khulafaur rasyidin, yaitu Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Hadis riwayat Ahmad, Tirmidzi dan Ibnu Majah. Wa saqa riwayatin anna Umar amara Ubayyan wa Tamiman ad-Dariyah yaqumani bin nasi
bi'ishrina rakaatan. Dan banyak riwayat-riwayat yang menyatakan bahwa sahabat Umar bin Khattab telah memerintahkan sahabat Ubay bin Ka'ab dan Tamim ad-Darimi agar beliau berdua berdiri untuk menjadi imam salat tarawih bagi kaum muslimin pada zaman itu dengan 20 rakaat. Ada banyak riwayat-riwayat yang menceritakan ini. Wa qad rawa al-Baihaqi bi isnadin sahihin annahum kanu yaqumuna ala ahdi Umar radhiyallahu anhu bi 20 rakaatan. Imam Al-Baihaqi meriwayatkan dengan sanad yang sahih bahwa para sahabat dulu sholat tarawih berjamaah pada masa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu dengan 20 rakaat. Ini ada banyak sekali hadis-hadis yang berkenaan tentang sholat tarawih ini yang boleh kita jadikan sebagai bahagian dari tambahan koleksi pengetahuan kita berkenaan tentang sholat tarawih. Seterusnya, bagaimana dengan sholat tarawih yang 8 rakaat itu? Tadi sudah disinggung di hadis yang pertama tadi, bahwa sholat tarawih yang 8 rakaat itu sejarahnya seperti tadi itu. Inna tarawiha samanu raka'atin mustanidan ila hadis Aisyah radhiyallahu anha. Ada satu lagi hadis yang dijadikan sebagai sandaran atau landasan bagi salat tarawih yang 8 rakaat, yaitu hadis daripada sahabat Aisyah radhiyallahu anha. Qalat, katanya, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 raka'atan. Yusalli arba'an ay bi taslimataini fi ma yadhharu lima yati. Fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, thumma yusalli arba'an bi taslimataini kadhalika. Fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, thumma yusalli bi thalatha. Qalat Aisyah, qultu ya Rasulullah, atanamu qabla an tutira? Qala ya Aisyah, inna aynayya tanamani wa la yanamu qalbi. Muttafaqun alaih. Kata sahabat Aisyah, kata Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, katanya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu menambahkan pada bulan Ramadan sholat sunnah, juga pada selain bulan Ramadan. Rasulullah menambahkan sholat sunnah pada bulan Ramadan juga pada selain bulan Ramadan, yaitu menjadi 11 rakaat. Maknanya Rasulullah melaksanakan sholat sunnah pada bulan Ramadan dan selain bulan Ramadan, wala fi ghairihi, 11 rakaat. Jadi kita akan tahu 11 rakaat itu sholat sunnah apa yang dilakukan Rasulullah. Yusalli arba'atan bi taslimataini fi ma yadhharu lima yati. Baginda sholat 4 rakaat dengan 2 salam. Itu 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. Kata Sayyidah Aisyah, jangan engkau tanyakan bagaimana indahnya sholat Rasulullah, bagaimana panjangnya sholat Rasulullah. Ini maknanya baginda sholat di dalam rumah. Summa yusalli arba'an. Kemudian baginda sholat 4 rakaat lagi, yaitu 2 salam, 2 salam lagi. Maknanya menjadi 8. Fala tas'al an husnihinna wa tulhinna. Jangan engkau tanyakan bagaimana indahnya, bagusnya sholat Rasulullah, panjangnya sholat Rasulullah dalam sholat sunnah itu. Jadi tadi 2, 4, kemudian lepas itu tambah lagi 2, 4, jadi 8. Summa yusalli salasan. Kemudian baginda sholat 3 rakaat. 3 rakaat ini 2 salam, kemudian tambah 1 lagi salam. 1 sholat lagi kemudian salam. Selepas itu, qalat Aisyah bertanya kepada Rasulullah,
Qultu ya Rasulullah, aku bertanya, ya wahai Rasulullah, adakah engkau tidur qabla an tutira, sebelum melakukan sholat witir? Qala, baginda menjawab, wahai Aisyah, kedua mataku tidak pernah tidur. Inna ainayya tanamani, sesungguhnya kedua mataku tidur, wala yanamu qalbi, tetapi hatiku tidak pernah tidur. Hadis ini muttafaq. Jadi singkat cerita, Sayyidah Aisyah ini menceritakan bahwa baginda Rasulullah SAW sama ada di bulan Ramadan ataupun tidak di bulan Ramadan, di luar bulan Ramadan, baginda akan sholat 11 rakaat. Sholat sunnah 11 rakaat. 11 rakaat ini dilaksanakan 2 rakaat salam, 2 rakaat salam terus sampai 10, yang terakhir 1 rakaat salam. Hadis ini menyatakan sholat sunnah witir. Sholat sunnah witir, sebab dinyatakan oleh Sayyidah Aisyah, sholat ini dilaksanakan oleh Rasulullah sama ada di bulan Ramadan ataupun di luar Ramadan. Lakin hadzal istinadu indi la yasihhu li anna mawdu'al hadis huna fi ma yadhharu huwa sholatul witri. Kata Syekh Ali Maksum, kalaulah sholat tarawih yang 8 rakaat itu dilandaskan hujahnya kepada hadis ini, bagiku, kata Syekh Ali Maksum, itu kurang tepat. Sebab maudhu' hadis ini adalah zahirnya menceritakan sholat witir Rasulullah SAW. Wa ma'lumun indana annal witru aqalluhu rak'atun wa aktsaruhu 11 rak'atan. Dan maklum bahwa sholat witir itu paling sedikit 1 rakaat, maksimum paling banyak 11 rakaat. Fahuwa sallallahu alaihi wasallam innama kana idzaka yusalli ba'da an-naumi arba'an bi taslimataini bilaan. Adalah baginda sallallahu alaihi wasallam melaksanakan sholat sunnah witir itu selepas baginda tidur 4 rakaat dengan 2 salam secara berterusan. Summa arba'an ukhra bi taslimataini aydun bilaan. Jadi 4 rakaat, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, rehat. Kemudian 4 rakaat lagi, yaitu 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, rehat. Macam itu sehingga 11 rakaat. Wa yadullu ala annaha sholatul witri. Hadis ini menunjukkan bahwa yang dilakukan Rasulullah itu sholat witir, bukan sholat tarawih. Apa yang menunjukkan bahwa sholatnya dilakukan Rasulullah itu sholat witir? Yang pertama, qaulu Aisyah radhiyallahu anha, lahu sallallahu alaihi wasallam atanamu qabla an tutira. Yang pertama adalah pertanyaan, soalan Sayyidah Aisyah kepada Rasulullah. Sayyidah Aisyah bertanya, adakah engkau wahai Rasulullah, adakah baginda tidur sebelum sholat witir? Tidur sebelum sholat witir. Maknanya Sayyidah Aisyah nampak Rasulullah itu tidur, selepas Isya tidur, selepas itu kemudian bangun untuk sholat tadi itu. Sehingga Sayyidah Aisyah bertanya seperti itu kepada Rasulullah. Rasulullah menjawab, kedua mataku tidur tapi hatiku tidak pernah tidur. Fa inna sholat tarawih tuf'alu ba'da sholatil isya'i wa qabla an-naumi. Karena sesungguhnya sholat tarawih itu dilaksanakan selepas sholat isya dan sebelum tidur. Ini menjadi landasan bahwa hadis tadi itu bukan menceritakan tentang sholat tarawih, tapi menceritakan sholat witir yang dilakukan oleh Rasulullah SAW. Sebab Rasulullah melaksanakannya selepas beliau bangun tidur. Nampak bangun tidur. Itu yang pertama. Yang kedua, sanian, anna sholat tarawih la tujadu fi ghairi Ramadan. Sholat tarawih itu
tidak dilaksanakan di luar bulan Ramadan. Di dalam hadis tadi dinyatakan bahwa Sayyidah Aisyah menyatakan bahwa sholat 11 rakaat yang dilakukan Rasulullah itu dilaksanakan sepanjang hidup beliau, sama ada di bulan Ramadan ataupun di luar Ramadan. Nah, ini menjadi landasan bahwa hadis itu tidak sesuai kalau dijadikan hujjah bagi sholat tarawih 8 rakaat. Yang ketiga, Annal Bukhariya wada'al hadis al-mazkura fi sholatil witri wa hakadha yazulu bidzalika ta'arudu wa yatimul jam'u bainal adillah. Yang ketiga, Imam Bukhari di dalam Sahih Bukharinya meletakkan hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidah Aisyah ini di dalam bab sholat witir, di dalam bab sholat witir. Oleh itulah dengan penjelasan hadis ini menjadi jaminlah, menjadi selarilah antara dalil-dalil tadi itu, bahwa sholat tarawih itu seperti mana yang dilakukan oleh para sahabat Rasulullah SAW, jumlah rakaatnya tidak terhad pada 8 rakaat. Adapun sejarahnya 8 rakaat itu seperti tadi itu, ya. Sebab Rasulullah SAW amat sayangkan umatnya, risau kalau nanti diwajibkan, sehingga Rasulullah keluar untuk berjamaah dengan para sahabat. Sholat tarawih itu 8 rakaat sahaja. Itu pun pada malam 23, 25 dan 27. Seterusnya Rasulullah SAW menyempurnakannya di rumah. Namun tidak dinyatakan di dalam hadis ini. Yang dinyatakan di dalam hadis ini adalah para sahabat semuanya menyempurnakan sholat tarawih yang tadi itu di rumah masing-masing sehingga sampai pada bilangan 20 rakaat. Dibuktikan dengan adanya suara-suara bacaan sholat mereka yang keluar dari rumah mereka, seperti suara dengungan lebah tadi itu. Insyaallah ini ya tonton Bapak. Ini masih banyak hadisnya. Mungkin saya cukupkan sekian. Kalau ada soalan silakan. Ya. Maknanya malam 1 hingga 22 dan malam 24, 26, 28 Rasulullah SAW salat tarawih di rumah lah. Ya. Zahirnya hadis yang beberapa hadis yang disebutkan tadi itu, baginda keluar 23, malam 25, 27. Ada yang menyatakan hanya 25 dan 23 dan 25 saja. Tapi dalam syawahid hadis-hadis yang lain banyak dinyatakan 23, 25, 27. Selain itu baginda tidak keluar. Nah itu. Ya, maknanya begini. Di sini nanti disebutkan jauh lain. Baginda itu keluarnya tengah malam. Baginda keluarnya tengah malam. Maknanya dari lafaz jauh lail ini nampak tidak langsung selepas Isya. Pelaksanaan sholat tarawih yang direct lepas Isya itu bermula sejak zaman sahabat Umar bin Khattab. Tentu pada di dalam kitab fikih dijelaskan antara pertimbangan-pertimbangan gejala sosial yang berlaku pada masa itu sehingga sahabat Umar bin Khattab ini beristihad untuk mengeluarkan polisi. Beliau sebagai Amirul Mukminin sholat tarawih berjamaah. Ternyata apa yang di kebijakan sahabat Umar bin Khattab ini tidak ada yang menyelisihi. Para sahabat-sahabat yang lain menyokongnya. Itu bermula pada sahabat Umar bin Khattab. Kalau di dalam kitab disebutkan begini, pada masa itu ramai para sahabat yang kemudian tidak meneruskan menyempurnakan sholat tarawih menjadi 20 rakaat. Itu antaranya. Ramai yang dengan keadaan sosial yang pada masa itu
tidak seperti pada zaman Rasulullah, semangat ibadahnya sudah banyak berkurangan. Ya, mereka kemudian sholat 8 rakaat berjamaah di masjid, ya, sholat berjamaah di masjid, balik, pas balik, ya mungkin seperti kita yang dilakukan kita agak seperti kita, ya. Ya, jadi kemudian sahabat Umar berijtihad seperti itu, dan itu kemudian diteruskan oleh khulafaur rasyidin yang lain. Jadi selepas isya langsung sholat tarawih, langsung derek 20 rakaat. 20 rakaat. Lepas itu witir 3. Witirnya 3. Tapi ada juga disebutkan di belakang ini ada yang witirnya 5. Ada juga yang disebutkan witirnya 11. Tapi tarawihnya 20 rakaat. Itu ada baru kisah murid. Murid Ramadan. Insya Allah kalau saya jumpa nanti saya sampaikan. Ya Allah ya. Ya. Jadi kalau yang buat tarawih 10 rakaat, ada yang membuat tarawihnya 10 rakaat. Bagaimana kalau sholat tarawih yang 10 rakaat? Saya baca di dalam tajuk ini, di dalam bab ini, ya, tidak saya menjumpai sholat tarawih itu dalam hadis-hadis itu 10 rakaat. Jadi yang ada 8, hadisnya 8, jumlahnya disebutkan itu 8 ataupun 20 rakaat. 20 rakaat. Yang 8 pun sejarahnya seperti tadi itu, agak panjang sedikit. Jadi kalau 10 rakaat, wallahu a'lam. Wallahu a'lam itu sama mana itu. Iya. Kebanyakan bila orang solat tarawih, lepas tu dia akan balik tanpa witir. Iya. Dia nak witir di rumah lah. Iya. So mana lebih afdal? Witir bersama lengkapkan bersama imam di masjid surah, atau yang kita buat di rumah? Mengikut apa yang dulu pernah berlaku antara sahabat Umar bin Khattab dengan sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Beliau pernah dua-duanya berdebat, ya, yang bukan berdebat, saling berbincang-bincang. Sahabat Umar kata, saya kalau sholat malam tidur dulu, lepas tidur witir. Kalau sahabat Abu Bakar, kalau saya lepas isya langsung witir. Kemudian dua-dua orang sahabat ini nak mencari siapa yang benar, Dua-duanya datang kepada baginda Rasulullah SAW. Ternyata baginda Rasulullah SAW membenarkan kedua-duanya. Beliau menyatakan bahwa Umar bin Khattab secara fisikal kuat, fisikalnya kuat, istiqomahnya kuat. Malam tidur selalu bangun, lagi mulai selalu bangun sepanjang hidup. Tapi sahabat Abu Bakar menyatakan, saya tak tahannya Rasulullah. Kalau saya ya, ini secara fisikal, sahabat Abu Bakar tidak sekuat fisiknya sahabat Umar. Takut terlepas sholat sunnah witir yang sudah diazamkan untuk diistiqomahkan. Maka sahabat Abu Bakar melaksanakannya direct selepas isya. Kata Rasulullah, dua-duanya baik. Jadi kalau tuan-tuan perempuan yakin malam Ramadan itu boleh melakukan sholat witir, mungkin sahur dengan qiyamul lail sebelum sahur, bagus. Itu seperti mana dilakukan oleh sahabat Umar bin Khattab. Kalau nak direct langsung berjamaah dengan imam di surau langsung, itu pun juga baik, seperti mana diamalkan oleh sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Tapi kalau di masjid di kampung saya, kalau malam
malam 21 sehingga 30 itu sholat witirnya malam. Jadi selepas isya itu 20 rakaat, 1 sehingga 20 itu 23. Tarawih 20, witirnya 3. Tapi malam 21 di sana hanya 20 rakaat saja tarawih. Witirnya malam. Sebelum setengah jam sebelum 1 jam sebelum sahur. 1 jam sebelum sahur itu bila di masjid itu di kampung saya memanggil-manggil untuk berjamaah sholat witir di masjid sekaligus dengan qiyamul lail. Itu setiap bulan 21 sehingga 30 sehingga hari malam itu witir. Jadi dua-duanya bagus sebenarnya, dua-duanya baik. Nah, direct lepas isya ke ataupun malam itu. Insyaallah. So, Ustaz dalam hal tu, kalau yang di akhir witir itu, so berapa usia dia dan berapa tahajudnya? Begini, sholat witir paling sedikit 1 rakaat, maksimum 11 rakaat, ya. Jadi kalau nak dibanyak-banyakkan witir pun boleh. Tahajud boleh 2 rakaat, boleh 4 rakaat. Ya. Kemudian nak tambah sholat hajat boleh, hajat 2 rakaat. Nak sholat taubat boleh, sholat taubat 2 rakaat. Ya. Dan sholat sunnah-sunnah yang lain. Tapi sholat witir pun boleh. Tapi sholat witir ini dijadikan sebagai sholat sunnah yang paling akhir. Penutup daripada sholat sunnah qiyamul lail, itu witir. Apabila sholat witir itu belum dilaksanakan selepas isya. Jadi kalau tuan-tuan selepas isya sudah sholat witir, maka malam itu kalau qiyamul lail tak payah sholat witir lagi. Tapi kalau selepas isya itu belum witir, maka masa qiyamul lail itu jadikan sholat witir yang paling akhir. Nak 1 rakaat boleh, nak 3 rakaat boleh, nak 5 ataupun sehingga 11 rakaat seperti mana yang dilakukan oleh baginda Rasulullah SAW. Dan satu-satunya sholat sunnah yang disebutkan secara sahih jelas di dalam Al-Quran adalah sholat tahajud. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Sholat sunnah tahajud itu satu-satunya sholat sunnah yang sahih disebutkan nama sholat itu di dalam Al-Quran. Itu menjadi tanda bahwa ia adalah sholat sunnah yang paling tinggi peringkatnya. Sholat tahajud itu. Ada lagi soalnya. Nah, ini satu lagi saya jelaskan ya. Tadi saya nyatakan bahwa kalau sholat tarawih termasuk sholat sunnah malam yang lain, ia tidak boleh dilaksanakan lebih daripada 2 rakaat secara direct, tak boleh. 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Amma Syafi'iyyatu faqalu yajibu ay yusallima min kulli rak'ataini fa idza shallaha bi salamin wahidin lam tasihha. Qa'ada am lam yaqut ala ra'si kulli rak'ataini. Ziyadatun fala budda indahum min ay yusalliha rak'ataini wa yusallima ala ra'si kulli rak'ataini. Jadi dalam madhab Syafi'i wajib hukumnya untuk sholat sunnah malam itu 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Apabila sholatnya 1 rakaat salam dan ia bukan sholat witir, tidak sah. Atau 4 rakaat salam, itu pun tidak sah. Ya, itu tidak sah. Itu indah Syafi'iyah, dalam madhab Syafi'i. Saya jadi ingat dulu masa saya kecil, nak cepat sholat. Jadi berjamaah
selepas imam itu setiap dua rakaat imam salam. Saya jadikan rakaat yang kedua, sholat rakaat itu tahiyat imamnya itu saya jadikan tahiyat awal. Itu masa saya kecil dulu, saya ingat tingkatan 2, tingkatan 3 itu belum pertimahan lagi. Nah, hanya tahu fardu ain saja. Ya, jadi saya buat seperti itu. Saya tengok ramai juga kawan-kawan sebaya saya membuat seperti itu. Jadi imam salam, kita naik, salam naik, sambung 2 rakaat. Jadi 4 rakaat, 4 rakaat salam. Ternyata selepas saya masuk ma'had belajar turun, belajar hadis, sesat saya dulu itu. Sesat lagi. Ya Allah. Satu lagi. Ya. Soal tasbih kan, Ya. tasbih 4 rakaat. Dalam malam hari 2 rakaat. Iya. Tapi mengapa dia sehari kata 4 rakaat sekali? Memang yang tidak dibolehkan sholat sunnah lebih daripada 2 rakaat, sholat sunnah 2 rakaat salam, 2 rakaat salam itu peraturannya hanya untuk malam hari. Kalau siang hari boleh. Contoh misalnya tuan-tuan perempuan, nah sholat sunnah qobliyah, sholat sunnah qobliyah zuhur, atau sholat sunnah ba'diyah zuhur, dia boleh 4 rakaat, ya boleh 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, atau nasambung boleh. Itu kalau siang hari. 4 rakaat salam. Satu salam. Boleh itu sholat tasbih. Kalau dilaksanakan malam hari dia kenapa? 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Kalau siang hari boleh langsung. Pendapat dua boleh tak? Boleh, dua-dua pun boleh. Boleh. Dia dibolehkan 4 rakaat salam itu sebab peraturan untuk 2 rakaat salam, 2 rakaat salam itu untuk malam hari. Untuk malam hari. Tapi sholat duha dia kenapa dua saat sehari 2 rakaat? Nah, ini tidak berlaku tidak berlaku untuk semua sholat sebelumnya. Biasanya yang dibolehkan sholat sunnah yang sambung-sambung itu antara sholat sunnah yang masuk pada sholat mutlak. Yang masuk pada sholat mutlak. Bahkan sholat mutlak ini ia boleh dilaksanakan 1 rakaat. Satu rakaat walaupun siang hari. Saya contohkan, ini disebutkan di dalam kitab I'anatul Talibin. Kalau misalnya tuan-tuan, puan-puan sholat sunnah qobliyah zuhur namanya, sholat sunnah qobliyah zuhur, dan pada masa itu tuan-tuan, puan-puan dapat 1 rakaat sholat sunnah qobliyah, dapat 1 rakaat, kemudian qomat, dan tuan-tuan nak dapat takbiratul ihramnya imam. Nah, itu afdol. Dapat takbiratul ihramnya imam. Mana yang masa imam takbiratul ihram Allahu Akbar kita sudah sedia di belakang. Itu afdol. Maka tuan-tuan puan-puan boleh dalam selepas 1 rakaat tadi itu tidak langsung bangun untuk rakaat kedua, tapi tahiyat akhir. Nak meraih keafdolan yang lebih besar. Maka sholat sunnah qobliyah tadi itu otomatis dia bertukar menjadi sholat sunnah mutlak. Sholat sunnah mutlak. Itu. Jadi kalau sholat tasbih dia siang hari boleh 4 rakaat. Kalau sholat sunnah duha yang muakkad dilaksanakan itu 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Adakah boleh kalau 4 rakaat salam, 4 rakaat salam mengikut peraturan asal? Boleh. Mengikut peraturan asal boleh, sebab tidak ada hadis atau nas yang sharih yang melarang sholat sunnah pada siang hari itu dihadkan 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Ianya hanya malam hari. Itu jawabannya. Yang afdol 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Kalau nak 4 rakaat salam pun tidak batal. So maksudnya yang tasbih ni dapat 2 pun boleh juga lah. Boleh.
Kalau 4 tak perlu tahiyat awal lah. Ya, kalau tahiyat awal itu pun hukumnya sunnah. Ya, hukumnya sunnah. Maknanya kalau terlupa tidak tahiyat awal pun sah saja. Hanya saja pada sholat fardu kalau lupa tahiyat awal, dia digantikan dengan sujud sahwi. Nah, sujud sahwi. Sujud sahwi hukumnya bagi imam melaksanakannya sunnah. Tapi bagi makmum wajib. Bagi makmum wajib. Makmum wajib mutaba'atul imam. Ya, makmum itu hukumnya dia mesti mengikuti apa yang dilakukan imam, kecuali kalau yang dilakukan imam itu perkara yang membatalkan sholat. Jadi kalau imamnya sujud sahwi, ya, kita kalau awal confuse ikut lah. Kadang-kadang dia confuse, tak tahu apa ini tiba-tiba itu ikut. Kalau ada kesempatan ikut, kecuali imam itu sudah balik. Apatah lagi biasanya kalau sujud tilawah itu kalau terbiasa itu boleh tersilap. Kalau sujud tilawah itu pun makmum wajib mengikuti imam. Namun ada kaifiyah atau cara yang agak berbeza dengan sujud sahwi. Apabila sujud sahwi, ia tidak perlu niat. Nah, sujud itu tidak perlu niat. Apabila sujud tilawah, ia perlu niat. Nah, turun itu imam wajib niat. Ataupun makmum yang tahu perkara ini wajib niat. Niat nak melakukan sujud tilawah. Kenapa seperti itu? Di dalam sholat ada pembahagian sunnah yang mana pembahagian itu dipulangkan kepada ma yata'allaqu bimaslahatis sholat, dan ada yang disebut dengan ma yata'allaqu bimaslahatil qiraah. Sujud sahwi, sujud ini disunnahkan yang mana kesunnahan dia berhubung rapat dengan kebaikan sholat. Sebab ia nak memperbaiki kesilapan tidak sengaja yang berkaitan dengan sholat. Ya, tidak melakukan sunnah tidak melakukan tahiyat awal, atau lupa membaca kunut, ataupun syak, ya, berlaku syak, ya, yang mana syak itu kalau disengaja, yang mana kesilapan itu kalau disengaja batal sholatnya. Tapi dia tak sengaja, tapi syak. Itu juga sunnah sujud sahwi. Oleh itu sujud sahwi ini untuk menyempurnakan atau menutup kesilapan tidak sengaja itu, yang mana kesilapan itu berhubung rapat dengan gerakan ataupun bacaan sholat, dengan gerakan ataupun rukun sholat. Adapun sujud tilawah, ia disebut dengan ma yata'allaqu bimaslahatil qiraah. Kesunahan yang dilaksanakan, yang mana kesunahan itu berkaitan dengan kebaikan bacaan sholat. Coba sujud tilawah itu dilaksanakan bila apabila ada ayat sajdah. Baca ayat sajdah itu tidak ada kaitan rapat dengan sholat sebetulnya. Kalau tak baca ayat sajdah pun kadang-kadang tak jumpa, baru boleh bacaan yang lain. Jadi sujud tilawah itu karena ia berkait rapat bukan dengan sholat, tapi dengan bacaan sholat, yaitu bacaan Al-Quran, ayat sajdah, maka nak melaksanakannya di dalam mazhab Syafi'i ia memerlukan niat.
niat. Bagi makmum ada kemudahan, ia boleh niat mengikuti imam saja. Makmum nak sujud itu ikut imam. Jadi masa ayat sujud itu wasjud waqtarib. Ada wasjud waqtarib. Itu akhir surah. Itu nak sujud tilawah dia niat. Masa nak turun itu bersama dengan gerakan nak turun itu dalam hati sebut saja aku niat sujud tilawah. Nah, itu caranya. Tapi kalau makmum boleh dua, boleh niat dengan niat seperti itu, ataupun niat saja aku sujud mengikuti imam. Nah, boleh. Itu yang berkaitan dengan sujud sahwi dan sujud tilawah. Itu contohnya ya. Saya cukupkan sekian. Kalau ada apa-apa soalan boleh kita sambung lagi pada perjumpaan yang lain insyaallah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمنا كما ربنا صغارا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ارزقنا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا حلالا طيبا اللهم ارزقنا فهم النبي الحمد والمرسلين والهام الملائكة القائمين برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا صلى الله عليه وسلم الحمد لله وصحبه أجمعين الحمد لله رب العالمين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله والله الموفق إلى كل طريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.